Alright gang, so perjalanan kita ke stadium Bukit Jalil hari ni. So dua motor, so belakang motor ada X-Max. Dan hari ni aku tumpang kan. Cantik lah hari ni. So kita jimat lah sikit. Takut nanti dalam penjam lah. Dalam penjam kan. So motor aku paling tak laju. Jadi aku kena tumpang motor orang laju lah. Alright gang, jom tengok berapa banyak jam eh. Ya, oh, nak sampai. Oh, nampaknya kita dah dekat sampai, geng. Oh, kena. Cabaran. Cabaran final ni. Sampai. Ini rasa kan. Kat sini nampak ya. Oh, stadium tu kat belakang tu. Oh. Itu stadium kat belakang geng. Kau nak pakai baju hujan ni masuk dalam ke apa? Tak. Kau ada baju tadi. Kau ada baju apa? Baju hujan tadi. Oh, baju tadi. Pak gila hujan. Stadium kat belakang ni. Banjir tu dah lah. Ini dah lah first time aku pergi. Dia jadi macam ni pula. Kuyuk. Aduh. Dah 1.09
Tujuh sikit, tujuh sikit, burger. Saya ada beli air. Burger. Tujuh sikit, burger stadium. Burger stadium. Burger stadium. Okay, burger stadium. Boleh lah, bro. Boleh lah. Morning.
belakang ni, dah ramai. Dia kiri dulu, dah kanan. Dia kiri dulu ya. Dah kanan, dah kanan dulu. Whoa!
Pokoknya macam main petang-petang dan macamnya macam ni. Turun. Yeah.
dua bola. Masuk. Pagi kita pasal guyup eh. So ni balik okay, ya. Dah kering. Pagi pun dah kering. Kalau lawan arah ID. Kalau 80,000 keluar daripada stadium. Kita pula lawan arus. Lalu tepi. Salah jalan dulu. Ayo lagi. Ha, tu dia Jesse player finish.